Hai, Assalamualaikum. I'm Syah here. Okay, so tadi Syah ada terjumpa satu video dekat TikTok. Dia masuk FFP Syah. Video tu dia jual burger. Kedai tu berdekatan jugalah dengan kawasan Syah. So, Syah belilah nak mencuba jugalah macam menarik kan burger dia. So, Syah ada beli satu burger daging dengan satu burger crispy chicken. Okay, so kita nak try lah. Sedap tak sedap? So, jom. Korang tengok video ni sampai habis. Okay, so sekarang aku nak try yang daging dulu. Tengok Ah, daging dia. Dia ada apa ni? Apa orang panggil ni? Pickle. Wah, pickle. So, jom kita kedai. Okay. Sedap gila. Dia tak ada sos cili. Dia pakai cheese je. Kita lihat. Nampak sedapnya. Sebiji ni harga dia RM5.50 je. Dia punya daging tebal lah. Naik. Cik sedap. Eh, memang tak nak cakap apa. Memang sedap. Nak try ke? Kita bagi cameraman try. So, jom kita tengok cameraman makan pula. Apa rasa dia? Kalau tengok daging ni, kucing hilang. Daging buat sendiri tau. Sebab masa dia masak tu, dia letak dekat atas pan tu, dia tekan. Maksudnya daging ni dia buat sendiri lah. Dia tak lepaskan sos kan? Dia punya cheese tu macam pedas. Dia rasa sos sikit. Oh, sikit. Sekejap. Rating? 1 per 10 berapa? 8.5. Wow. Tinggi tu. Okay, so ni burger yang kedua, crispy chicken. Tengok Ish. Oh, lemak. Oh, crispy chicken cheese. Ya. Bismillah. Wah. Kena ayam. Kena lagi? Sedap sangat. Tak kena. Ayam kena belah sangat. Sedap. Roti lembut. Ayam dia tebal kot, ayam dia. Tebal tak ayam dia? Tebal. Cheese memang sedap. Sedap. Nak rating tak? 8 ke 10. Memang sedap. Dah. Ini sos pedas. Nak try ke? Cameraman nak try ke yang ni? Of course lah nak try. Okay, kita bagi cameraman try pula. Okay, so kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap ah. Sedap gila. Sedap, memang sedap. Ayam dia macam ada rasa juicy-juicy tau. Tepal. Oh, tadi test ni try pula. Tadi test. Oh. Ni try. Oh. Jangan makan habis. Nah.
Sedap kan? Okey, bagi berapa rating? Tak rating. Kasih lagi. Tak rating kena kasih lagi. Oh, rating kena kasih lagi. Macam tu eh. Aku cuma banji. I think untuk buku ni 910. Sedap kan? Sedap. Tapi dia kalau tak pedas sangat, dia okey lagi. Sebab budak baby tak boleh makan. Dia macam rasa spicy sikit. Itulah tadi kan spicy chicken crispy cheese. Dan nama pun spicy. Tapi apa pun, burger ni memang terbaik. Recommended. So korang yang ada, yang tinggal kat Melaka, korang boleh cuba burger ni. Korang type dekat TikTok Burger Sado. Burger Sado dekat Melaka, Teluk Mas. Betul-betul berhadapan dengan sekolah Henry sini. Memang recommended. Okay, antara burger ayam ni dengan burger daging tu mana lagi awak prefer? Daging. Sebab daging tu rasa sedap. Tak pernah lagi rasa daging macam tu. Dia macam, apa nak cakap? Tapi saya memang sedap daging tu. Serius? Serius. Ayam ni sedap juga, cuma lagi sedap daging tu. Habiskan terus eh? Berbaloi tu jenis setengah. Besar macam gitu. Sedap. Okay, orang Melaka atau luar Melaka yang nak rasa burger ni, korang boleh search je atau waste sekolah Harry ni. Kedai tu betul-betul berhadapan dengan sekolah tu. Dia sebelah pagar je. Di belah kiri lah. Kalau korang daripada depan, di belah kiri. So, korang boleh search je. Tak pun korang boleh buka TikTok Burger Sado. Confirm akan jumpa. Okay, so itu sajalah kot coating gift untuk kali ni. Korang jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Jumpa di next video. Bye. Assalamualaikum.